Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam Unimasku sayang Terima kasih pengurusi majlis dan kepada yang telah bertungkus lumus menjayakan program Hari Terbuka secara maya ini Barisan Jawatan Kuasa Pelaksana Pusat Pengajian Pra-Universiti Universiti Malaysia Sarawak yang berbahagia Timbalan Pengarah 1 dan Timbalan Pengarah 2 Pusat Pengajian Pra-Universiti UNIMAS. Yang dihormati para pensyarah, pihak pengurusan dan pelaksana Pusat Pengajian Pra-Universiti UNIMAS. Yang kami raikan para pengetua, guru-guru besar serta guru bimbingan dan kaunseling serta hadirin dan hadirat sekalian. Sidang hadirin yang kami hormati sekalian, Puji dan syukur dipanjatkan ke atas ilahi kerana dengan izinnya, maka dapatlah kita berkumpul secara maya dalam hari terbuka Pusat Pengajian Pra Universiti Universiti Malaysia Sarawak 2022. Pembelajaran dan pengajaran STEM tidak pernah terhenti akibat pandemik, malah seharusnya berjalan seiring dengan pelan pembangunan negara pasca covid Pengetahuan dalam bidang STEM telah membantu kita menjadi masyarakat yang cekal semasa menghadapi situasi yang mencabar sepanjang pandemik yang telah melanda seluruh dunia. Tidak dapat disangka inovasi berasaskan teknologi telah membantu kita menjalani kehidupan dalam norma baru. Sebagai contoh, para jurutera perisian telah membantu membangunkan pelbagai aplikasi, khususnya aplikasi tanpa tunai secara dalam talian bagi memudahkan urusan berkaitan ekonomi. Dalam bidang pendidikan pula, Penggunaan inovasi teknologi telah membolehkan kita meneruskan sesi pembelajaran dan pengajaran dalam talian walaupun terdapat pelbagai kekangan. Malah kekangan tersebut akan menjadi pemangkin untuk kemajuan berterusan dalam bidang teknologi. Pembelajaran dalam bidang STEM khususnya di pusat pengajian pra-universiti akan terus memberi peluang yang sama bagi semua lapisan pelajar untuk meneruskan peluang pembelajaran dalam bidang tersebut. Menyedari kepentingan ini pihak kami berbesar hati menyediakan platform untuk menyebar luas kepentingan STEM melalui kaedah hari terbuka pusat pengajian pra universiti secara maya. Hadirin sekalian, program hari terbuka pusat pengajian pra universiti UNIMAS dan sekolah-sekolah menengah Sarawak 2022 adalah merupakan kesinambungan daripada program UNIMAS Pre-University Trans Borneo ataupun UPTR yang telah diadakan sejak tahun 2017. Objektif utama program ini adalah untuk meningkatkan kemasukan pelajar-pelajar dari Sarawak ke program asasi sains yang ditawarkan di Pusat Pengajian Pra Universiti Unimas iaitu program asasi sains hayat, program asasi sains fizikal dan juga International Foundation in Science. Keutamaan akan diberikan kepada para pelajar sekolah menengah aliran sains. Justru kami melihat program ini dapat membuka ruang kepada pihak universiti dan sekolah untuk berkongsi maklumat yang penting terutamanya berkaitan proses kemasukan, bidang pengajian, bantuan keuangan, penginapan dan sebagainya Informasi seperti ini dapat membantu pihak sekolah mempersiapkan para pelajar sebelum mereka memulakan pengajian di UNIMAS Hadirin yang dihormati sekalian, perkembangan pesat STEM di peringkat lokal dan global tidak dapat dinafikan lagi Negara-negara maju semakin giat memperkasakan bidang STEM melalui pelbagai cara. Selaras dengan perkembangan ini, pihak UNIMAS menyambut baik hasrat kerajaan negeri Sarawak untuk membangunkan bidang STEM dengan lebih giat lagi. Sukacita saya kongsikan seramai 431 orang pelajar dari Sarawak telah berjaya menyambung pengajian pusat, di Pusat Pengajian Pride Universiti pada sesi 2021-2022. Syabas saya ucapkan kepada usaha para pendidik yang telah bertungkus lumus membantu kami untuk merealisasikan pembangunan STEM di negeri ini. Sekalipun kami tidak terlibat secara langsung dalam sesi pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas tuan-tuan dan puan-puan di sekolah, kami merasakan ia merupakan tanggungjawab bersama untuk mendewasakan para pelajar kita, mendidik serta membimbing mereka supaya mereka lebih cakna dan minat terhadap bidang STEM ya, dan menjadikan universiti awam sebagai pilihan utama untuk melanjutkan pengajian ya, selepas SPM nanti. Hadirin sekalian, besar harapan kami untuk melihat anak-anak Sarawak memasuki universiti awam yang merupakan langkah pertama buat mereka untuk menggapai cita-cita. Kepada semua tenaga pengajar dan staf sokongan semoga gandingan kita di dalam persidangan ini memberi ruang dan membuka peluang untuk kita bersama membantu memberikan panduan yang jelas serta sokongan yang mantap buat anak-anak Sarawak yang berhasrat untuk melanjutkan pengajian di sini. Ayuh kita bersama membantu menjadikan mimpi mereka suatu realiti. Akhir kata saya doakan semoga hari terbuka Pusat Pengajian Pro Universiti Unimas dan sekolah-sekolah menengah Sarawak berjalan dengan lancar dan seperti yang dirancangkan serta memberi manfaat kepada semua pihak yang terlibat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam bahagia dan salam Unimas ku saya Terima kasih uh, kepada saudara-saudari pengacara majlis dan seluruh jawatan kuasa pelaksana hari terbuka maya Pusat Pengajian Peran Universiti, Universiti Malaysia Sarawak dan Sekolah-sekolah Menengah Sarawak 2022 Yang berbahagia pengarah dan timbalan pengarah Pusat Pengajian Peran Universiti Yang dihormati para pecara, pengurusan dan pelaksana Pusat Pengajian Perai Universiti Pengetua-pengetua guru-guru besar dan guru bimbingan dan kaunseling Alhamdulillah segala puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia dan inayahnya jua maka kita bersama-sama secara maya dalam hari terbuka Pra University Unimas dan sekolah-sekolah menengah Sarawak 2022. Di sini saya ingin merakamkan ucapan tahniah dan terima kasih kepada seluruh sekretariat dan jawatan kuasa pelaksana persidangan yang telah berusaha merancang, menyusun dan mengatur persediaan bagi memastikan program ini dapat dianjur dengan jayanya. Saya percaya semua warga pra-universiti Universiti Malaysia Sarawak telah pun mengambil vaksin lengkap dan ini membolehkan kita mewujudkan imuniti kelompok dalam masa kita melangkah ke fasa endemik, saya berharap agar kita lebih proaktif dan efisien dalam melaksanakan setiap perancangan yang telah dibuat walaupun begitu kita perlu berwaspada terutamanya dalam melaksanakan aktiviti berbentuk fizikal dan memerlukan penglibatan ramai. Hadirin dan hadirat warga maya sekalian, Program Hari Terbuka Pusat Pengajian Pra-Universiti, Universiti Malaysia Sarawak 2022 merupakan inisiatif Pusat Pengajian Pra-Universiti, UNIMAS dan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Pelaksanaan ini adalah dengan mengimplikasikan konsep Strategi Lautan Biru Kebangsaan atau NBOX iaitu meningkatkan kecekapan sistem penyampaian melalui agenda kerjasama dan kolaborasi kreatif, inovatif dan sistematik. Dalam konteks program ini, ia melibatkan universiti dan sekolah-sekolah menengah. -sekolah Objektif utama hari terbuka ini adalah untuk meningkatkan dan melancarkan capaian informasi kriteria kemasukan dalam program pengajian sains para universiti di Universiti Malaysia Sarawak. Kumpulan sasaran kita ialah pelajar pelajar sekolah yang uh, daripada sekolah menengah dan keutamaan diberi dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik iaitu STEM. Program Sopomai ini memberi peluang kepada golongan sasaran iaitu pelajar-pelajar sekolah menengah untuk meneroka dengan lebih mendalam bagi bidang-bidang yang ditawarkan di peringkat pra-universiti sekaligus melancarkan persediaan mereka untuk melanjutkan pengajian di peringkat Siswasa dan pra-swasta nanti. Hari terbuka ini juga diharapkan dapat membantu pihak sekolah, ibu bapa dan para pelajar dalam membuat perancangan sistematik dalam masa akan datang. Selain itu, program ini juga sejajar dengan hasrat kerajaan terutamanya Kementerian Pendidikan Malaysia menerusi pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 untuk melaksanakan perbangunan pendidikan yang bersifat inovasi, kualiti, berhasilan dan inklusif. Justru inovasi penganjuran hari terbuka secara maya yang berkualiti seumpama ini diharap akan dapat memberi impak yang positif terutamanya melalui kolaborasi universiti dan sekolah-sekolah secara inklusif. Saudara-saudari sekalian, menyentuh mengenai pelan pembangunan pendidikan Malaysia terutama diberi dalam bidang STEM justru kita berusaha ke tahap maksimum untuk menggerakkan program pengajian sains pra universiti UNIMAS salah satu medium yang kita guna adalah melalui hari terbuka maya pra universiti UNIMAS dengan sekolah-sekolah menengah di Sarawak untuk memastikan kelistarian dalam program yang dirancang, kita juga akan menggalakkan penglibatan daripada pelbagai institusi dan agensi. Dengan cara ini, kita yakin dapat melahirkan modal insan kelas pertama. Cara ini bertepatan dengan konsep keberadaan Unimas di Sarawak iaitu University Community Driven University. Unimas akan terus mendorong dan memacu seluruh pemegang taruhnya dalam pelbagai aspek dan strategi. Contohnya, Unimas memberikan akses outreach kepada komuniti dan masyarakat seperti program yang diadakan pada hari ini. Namun, akses yang direncanakan ini tidaklah hanya terhad kepada persediaan dan penawaran program pengajian semata-mata tapi turut mencakupi sokongan ilmu yang juga merupakan agenda perbentukan nilai masyarakat yang perlu untuk diamati oleh setiap golongan. Menerusi agenda perkongsian maklumat dan permajuan ilmu ini, Pusat Pengajian Perai Universiti Unimas dan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak melalui pengetua-pengetua, guru-guru besar dan guru bimbingan dan kaunseling yang hadir akan dapat mengukuhkan jaringan kerjasama serta memberikan motivasi kepada para pelajar di sekolah masing-masing. UNIMAS pada dasarnya menyedari sisi sokongan yang harus disalurkan apabila informasi yang disalurkan jelas, urusan menjadi tutas. Di samping itu, kita berharap agar para pelajar melalui pegawai-pegawai pendidikan sekolah yang hadir ...dapat memperolehi maklumat persediaan pemohonan program pengajian secara sistematik. Bagi pihak pengajian pera Universiti Unimas, program sebegini dapat membantu dalam... ...perolehan data dan maklumat mengenai penyediaan dan penawaran program pengajian. Saudara-saudari yang saya hormati, pihak kami melihat agenda perkongsian maklumat... ...seumpama ini merupakan platform terbaik untuk menambah baik isu-isu teknikal berkaitan persediaan pelajar penawaran program pengajian pra universiti UNIMAS dengan ini cara kita dapat meningkatkan mutu pengajaran dan pembelajaran perkara ini selaras dengan matlamat keempat iaitu pendidikan berkualiti dalam matlamat pembangunan lestari yang dicanangkan oleh pertubuhan bangsa-bangsa besar justru melibatkan segenap pemegang taruh baik daripada pihak pentadbiran sehingga kepada kumpulan sasaran seharusnya direalisasikan kerana ia merupakan impak sebenar yang termaktub dalam anjakan ke-6 dan ke-9 pelan pembangunan pendidikan Malaysia iaitu mengupayakan JPN, PPD dan sekolah untuk menyediakan penyelesaian khusus berasaskan kerjasama dengan ibu bapa dan komuniti secara meluas. Warga maya yang saya kasih sekalian memetik laporan World Economic Forum 2019. Future skill set required are different from what is currently offered in our school system. Student today need to be prepared for a STEM career just through kami berbangga untuk menyediakan saluran awal seperti persidangan ini supaya para pendidik di sekolah dapat mempersiapkan golongan sasaran dengan lebih proaktif dan dinamik. Kami akan berusaha membantu memberi informasi terkini dan kami amat mengalu-alukan kolaborasi bagi mengukuhkan lagi jaringan antara pihak sekolah dan universiti. Sebelum mengakhiri ucapan saya, saya sekali lagi ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada seluruh sekretariat dan jawatankuasa pelaksana program Hari Terbuka kerana berjaya mengadakan program yang sangat bermanfaat ini. Marilah kita bersama-sama membantu melancarkan pelajar-pelajar sekolah di Sarawak ini untuk melanjutkan pengajian di peringkat pengajian tinggi Unimas menerusi persediaan informasi teknikal yang tepat Oleh itu, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim Saya dengan ini merasmikan program Hari Terbuka Maya Pusat Pengajian Pra Universiti Universiti Malaysia Sarawak Dan Sekolah-Sekolah Menengah Sarawak 2022 Sekian Wabillahi Taufiq Wal Hidayah Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Hai dan salam sejahtera. Nama saya Dana J, penyelaras program asasi sains fizikal dan saya akan menyampaikan taklimat berkenaan Pusat Pengajian Pra Universiti, Universiti Malaysia Sarawak. Semoga taklimat ini dapat dimanfaatkan sebagai pengenalan kepada pusat ini dan juga program-program yang ditawarkan. Universiti Malaysia Sarawak bertempat di Kota Samarahan, berdekatan dengan Bandaraya Kuching. Ditubuhkan pada tahun 1992, UNIMAS merupakan universiti awam ke-8 yang diwujudkan di negara ini. Jobstreet.com, satu portal yang menyediakan kemudahan mencari kerja di negara ini, telah menyenaraikan UNIMAS sebagai salah satu daripada lima universiti awam yang menjadi pilihan portal tersebut. Malah, graduan Unimas adalah antara graduan yang paling digemari oleh majikan-majikan di Malaysia. Ini dapat dilihat daripada statistik keboleh pasaran graduan Unimas yang meningkat dari 81% pada tahun 2017 ke 90.7% pada tahun 2019. Kampus Unimas di Sarawak bukan sahaja menyediakan peluang untuk pelajar untuk menjadi graduan berjaya tetapi juga merupakan pintu kepada pelajar untuk menerokai wilayah Sarawak. Sarawak mempunyai biodiversity yang tertinggi di Malaysia dan ini merupakan daya tarikan kepada pelancong terutamanya dalam industri eco-tourism. Kota Samarahan pula merupakan bandar yang semakin pesat membangun. Selain dari UNIMAS Bandar ini juga merupakan lokasi kepada UiTM Cawangan Kota Samarahan dan Institut Pendidikan Guru Kampus Tun Abdul Razak. Maka tidak hairanlah jika bandar ini juga dikenali sebagai Bandar Ilmu Sarawak. Pusat Pengajian pra university UNIMAS terletak di tapak kampus asal UNIMAS. Pusat ini ditubuhkan pada tahun 2010 dan bertujuan untuk menjadi titian kepada pelajar lepasan SPM untuk menyambung pengajian mereka ke peringkat ijazah sajana muda di fakulti-fakulti Unimas. Pusat ini menawarkan tiga program yang telah mencapai akreditasi MQA, iaitu Program Asasi Sains Hayat, Program Asasi Sains Fizikal dan Program International Foundation in Science yang dibahagikan kepada dua modul iaitu modul sains hayat dan modul sains fizikal. Tempoh pengajian ketiga-tiga program ini adalah selama setahun yang merangkumi dua semester. Bagaimana pula dengan syarat-syarat kemasukan ke ketiga-tiga program ini? Calon-calon yang berminat untuk mengikuti program-program di pusat ini perlu terlebih dahulu melepasi syarat am universiti yang berikut. Calon mestilah seorang warga negara Malaysia dan memiliki sijil SPM atau setaraf dengan sekurang-kurangnya lima kepujian termasuk dalam mata pelajaran Bahasa Melayu dan lulus mata pelajaran Sejarah. Calon juga tidak mempunyai sebarang ketidakupayaan fizikal sama ada buta, pekak, lumpuh atau bisu yang bakal menyukarkan aktiviti-aktiviti amali. Selain itu, calon juga perlu memenuhi syarat khas untuk setiap program. Bagi program asasi sains hayat, program ini terbuka kepada calon Melayu, pribumi Sarawak, pribumi Sabah dan orang asli semenanjung sahaja. Calon juga perlu mendapat sekurang-kurangnya grade C dalam semua mata pelajaran berikut di peringkat SPM yaitu mata pelajaran biologi, kimia, matematik, bahasa Inggeris dan salah satu mata pelajaran elektif STEM atau elektif ilmu kemanusiaan dan sastra ikhtisas. Selain daripada itu, calon juga perlu lulus mata pelajaran matematik tambahan di peringkat SPM. Bagi program asasi sains fizikal pula, Program ini terbuka kepada calon Melayu, pribumi Sarawak, pribumi Sabah dan orang asli semenanjung sahaja. Calon-calon juga perlu mendapat sekurang-kurangnya grade C dalam semua mata pelajaran SPM berikut iaitu Fizik, Kimia, Matematik, Matematik Tambahan, Bahasa Inggeris dan salah satu mata pelajaran elektif STEM atau elektif ilmu kemanusiaan dan sastra ikhtisas. Manakala untuk program International Foundation in Science, calon-calon perlu memenuhi syarat-syarat berikut untuk kemasukan ke kedua-dua modul program IFS. Calon mestilah seorang warga negara Malaysia dan sama ada lulus sijil pelajaran Malaysia SPM dengan mendapat sekurang-kurangnya kepujian dalam lima mata pelajaran termasuk bahasa Melayu dan lulus mata pelajaran sejarah atau menggunakan keputusan O-Level atau setaraf tertakluk kepada syarat akademik universiti yang ditetapkan oleh Agensi Kelayakan Malaysia ataupun MQA. Untuk kemasukan ke modul sains hayat atau modul sains fizikal, syarat-syaratnya adalah sama seperti yang diguna pakai untuk program asasi sains hayat dan asasi sains fizikal. Sekarang saya akan menjelaskan struktur yuran untuk ketiga-tiga program ini dan juga bantuan kewangan yang disediakan untuk pelajar-pelajar yang layak. Untuk program asasi sains hayat dan asasi sains fizikal, yuran untuk semester 1 adalah sebanyak ringgit Malaysia 1250, manakala yuran untuk semester 2 adalah sebanyak ringgit Malaysia 845. Untuk calon warga negara Malaysia bagi program International Foundation in Science, Yuran untuk semester 1 adalah sebanyak RM5,208.50 Manakala yuran untuk semester 2 adalah sebanyak RM4,791.50 Bagi calon bukan warga negara untuk program International Foundation in Science Yuran untuk semester 1 adalah sebanyak USD atau US Dollar 2420 manakala untuk yuran untuk semester 2 adalah sebanyak USD ataupun US dollar 1595. Bantuan kewangan asasi yang dibiayai oleh Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia hanya ditawarkan untuk pelajar program asasi sains hayat dan program asasi sains fizikal. Walau bagaimanapun, bantuan ini hanya ditawarkan untuk pelajar daripada golongan sasaran B40 dan M40 di mana pendapatan keluarga adalah di bawah 10959 ringgit sebulan. Anda semua tentunya ingin tahu berkenaan suasana pembelajaran dan kehidupan sebagai pelajar di pusat ini. Kurikulum untuk setiap program yang ditawarkan di pusat ini digubal bersama dengan pakar-pakar dari fakulti-fakulti UNIMAS. Ini menjadikan kurikulum di pusat ini unik berbanding dengan kurikulum di pusat matrikulasi maupun di tingkatan enam. Pelbagai kaedah pembelajaran dan penilaian digunakan bagi memastikan pelajar dapat terlibat dengan lebih aktif dalam proses pembelajaran mereka. Di antara aktiviti-aktiviti pembelajaran yang diterapkan di pusat ini adalah Problem Based Learning ataupun PBL, Problem Solving Session ataupun PSS, Objective Structured Practical Exam ataupun OSPE, Group Project Research and Colloquium dan Biology Educational Trip. Foto-foto berikut memberi sedikit gambaran berkenaan sesi makmal di pusat ini. Pusat ini mempunyai tiga makmal kimia, tiga makmal fizik, tiga makmal biologi dan empat makmal komputer. Sesi OSPE dan PBL yang dijalankan untuk kursus biologi menekankan elemen penglibatan aktif dari setiap pelajar. Semasa era pandemik dua tahun kebelakangan ini, sesi-sesi ini dijalankan dalam talian melalui aplikasi Microsoft Teams yang boleh digunakan oleh semua pelajar secara percuma. Sesi PSS untuk kursus matematik juga memaksimumkan penglibatan aktif pelajar. Seperti sesi PBL yang diterangkan sebelum ini, sesi PSS ini juga dijalankan secara dalam talian sepanjang pandemik. Melalui kursus biologi, pelajar berpeluang untuk menyertai lawatan sambil belajar ke taman-taman negara yang berdekatan. Inilah peluang pelajar untuk menimba ilmu secara hands-on. Pelbagai aktiviti berkaitan kursus ini juga dijalankan. Contohnya, menganalisa sampel air di sungai atau laut, mengenal pasti spesies haiwan dan tumbuhan yang ditemui, dan banyak lagi. Pelajar-pelajar kemudiannya akan menyediakan laporan dan membentangkan dapatan mereka apabila balik ke kampus. Di pusat ini, kegiatan co-curriculum tidak ditinggalkan. Malah, semua pelajar perlu melibatkan diri di dalam acara sukan tahunan pusat ini yang dikenali sebagai Sukan Pra Universiti atau Supra. Pelajar boleh melibatkan diri sebagai atlet atau sebagai pengelola acara-acara yang dipertandingkan. Selain itu, bagi mereka yang mempunyai bakat di dalam aktiviti seperti menyanyi dan debat, pelajar boleh sahaja menyertai pelbagai aktiviti berkaitan yang dianjurkan. Baza asasi pula menyediakan peluang kepada pelajar untuk mengasah kemahiran keusahawanan di samping menikmati masakan dari rakan-rakan se-kampus. Salah satu daripada aktiviti di dalam kursus generik pusat ini adalah projek Amazing Maze. Setiap pelajar akan menanam benih jagung di tapak yang disediakan dan menuai hasil tanaman selepas tiga bulan. Projek ini membantu pelajar untuk berbakti kepada tanah. Untuk berbakti kepada komuniti pula, pelajar-pelajar juga akan terlibat dalam aktiviti asasi Back to Community ataupun AB2C. Melalui aktiviti ini, pelajar perlu merancang dan mengelola aktiviti komuniti di sekitar kawasan kota Samarahan atau Kuching. Contoh aktiviti termasuklah pembersihan rumah orang-orang tua penceriaan rumah anak-anak yatim dan gotong royong di kampung-kampung berdekatan. Di kampus pula, Hari Mentor Menti merupakan aktiviti di mana pelajar atau menti dapat bertemu dengan rakan sementor dan juga mentor mereka. Mentor-mentor di pusat ini adalah pencarah-pencarah mereka sendiri. Aktiviti ini amat bermakna terutamanya semasa pandemik kerana rata-ratanya pelajar hanya dapat bertemu pencarah secara dalam talian. Kebanyakan aktiviti-aktiviti yang saya jelaskan tadi tidak mungkin dapat dijalankan dengan lancar tanpa bantuan dan usaha dari jawatan kuasa perwakilan pelajar Pusat Pengajian Pra-Universiti ataupun JPP. Pelajar-pelajar yang berminat boleh mencalonkan diri mereka untuk menjadi ahli jawatan kuasa ini dan berkhidmat untuk penambahbaikan kualiti hidup dan pembelajaran rakan-rakan sekampus. Jadi, apakah pula program-program peringkat ijazah sarjana muda yang boleh diambil oleh lepasan Pusat Pengajian Pra-Universiti UNIMAS? Seperti yang dimaklumkan, pusat ini merupakan titian kepada pelajar untuk melanjutkan pengajian mereka di faculty-faculty UNIMAS. Program-program yang ditawarkan untuk pelajar lepasan asasi Sains Unimas dan IFS termasuklah di Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat seperti Program Sains Komputan, Program Sistem Maklumat, Program Pengkomputeran Multimedia, Kejuruteraan Perisian dan Pengkomputeran Rangkaian. Manakala Program Animasi dan Teknologi Rekaan ditawarkan di Fakulti Seni Gunaan dan Kreatif. Di Fakulti Sains Kognitif dan Pembangunan Manusia, program-program berikut ditawarkan. Program Sains Kognitif, Program Pembangunan Sumber Manusia, Counseling dan Psikologi. Di Fakulti Ekonomi dan Perniagaan pula, program-program kewangan, perakaunan dan ekonomi antarabangsa ditawarkan. Manakala di Fakulti Alam Bina, program seni bina dan ukur bahan juga ditawarkan kepada pelajar-pelajar lepasan asasi. Berikut adalah program-program yang terbuka khas untuk pelajar lepasan asasi sains hayat dan International Foundation in Science modul sains hayat sahaja. Di Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan, program doktor perubatan hanya ditawarkan kepada pelajar lepasan program asasi sains hayat sahaja. Manakala program kejururawatan ditawarkan kepada pelajar-pelajar lepasan kedua-dua program asasi sains hayat dan juga International Foundation in Science, modul sains hayat. Di Fakulti Sains dan Teknologi Sumber, program-program yang ditawarkan termasuklah Kimia, Agroteknologi, Bioteknologi Sumber, Sains dan Pengurusan Sumber Akuatik, Sains dan Pengurusan Sumber Haiwan, dan Sains dan Pengurusan Sumber Tumbuhan. Bagaimana pula untuk pelajar-pelajar lepasan asasi Sains Fizikal dan International Foundation in Science modul Sains Fizikal? Berikut adalah program-program yang ditawarkan di Fakulti Kejuruteraan. Kejuruteraan Sivil, Kejuruteraan Kimia, Kejuruteraan Mekanikal, dan Kejuruteraan Electrical dan Elektronik di Fakulti Sains dan Teknologi Sumber, program-program yang ditawarkan kepada pelajar lepasan Asasi Sains Fizikal dan IFS Modul Sains Fizikal termasuklah program Kimia, Bioteknologi Sumber, Sains dan Pengurusan Sumber Akuatik, Sains dan Pengurusan Sumber Haiwan dan Sains dan Pengurusan Sumber Tumbuhan. Walau bagaimanapun, program-program Bioteknologi Sumber, Sains dan Pengurusan Sumber Akuatik, Sumber Haiwan dan Sumber Tumbuhan hanya ditawarkan kepada Lepasan Asasi Sains Fizikal atau IFS Modul Fizikal dengan syarat pelajar-pelajar ada mengambil mata pelajaran biologi di peringkat SPM dan mendapat sekurang-kurangnya Grade C untuk mata pelajaran tersebut. Dengan ini, saya ingin mengucapkan terima kasih atas perhatian anda terhadap taklimat ini. Sekiranya anda mempunyai pertanyaan lanjut, Sila layari laman kami di www.pppu.unimas.my atau hubungi kami melalui email ask.pppu@unimas.my. Terima kasih dan semoga kita dapat bertemu di bumi kenyalang.